sama sejajar murid-murid. Apa khabar murid-murid? Aku harap murid-murid semua sihat dan bersedia untuk pembelajaran pada hari ini. Nama cikgu, Cikgu C. Cikgu mengajar di SNK Taman Desa Kuala Lumpur. Hari ini kita akan belajar tentang keberbagaian organisma dan juga pengelasan organisma. Murid-murid dah sedia? Jom mari kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Sila lihat apa yang dipaparkan dan cuba namakan organisma-organisma yang dipaparkan. Menarikkan melihat pelbagai jenis haiwan dan tumbuhan yang terdapat di ekosistem kita. Mari kita lihat standard pembelajaran kita pada hari ini. Kali ini, murid-murid perlu mencapai standard pembelajaran yang berikut. Yang pertama, menghuraikan dan berkomunikasi mengenai biodiversity. Kedua, mewajarkan keperluan pengurusan biodiversity yang berkesan. Ketiga, membezakan organisma dengan kekunci dikotomi berdasarkan ciri-ciri sepunya. Akhir sekali, mencirikan kumpulan taksonomi utama. Apakah biodiversity? Biodiversity bermaksud keberbagaian organisma sama ada mikroorganisma, haiwan atau tumbuhan. Biodiversity wujud akibat keberbagaian habitat dan cuaca. Organisma yang berbeza mempunyai ciri-ciri yang berbeza untuk menyesuaikan diri dan bermandiri di habitat masing-masing. Kenapa biodiversity penting kepada manusia? Ya, kepentingan yang pertama sebagai sumber makanan. Haiwan dan tumbuhan membekalkan pelbagai sumber makanan kepada manusia. Sebagai contoh, kita mempunyai pelbagai pilihan sayur-sayuran seperti kangkung, kobis, sawi, serta pilihan sumber protein seperti ikan, siakap, udang harimau, sotong dan sebagainya. Pilihan yang beraneka jenis ini disebabkan terdapat pelbagai jenis haiwan dan tumbuhan. Kita harus berterima kasih atas pemberian dari Tuhan atas segala bentuk makanan yang kita ada pada hari ini. Kepentingan yang kedua dalam bidang perubatan. Tumbuhan herba digunakan secara meluas dalam pembuatan ubat-ubatan dan komestik. Sebagai contoh, ubat bius yang mula-mula digunakan berasal dari daun koka, iaitu sejenis tumbuhan. Terdapat banyak lagi ubat-ubatan dan kosmetik diperbuat daripada tumbuhan. Seterusnya, sebagai bahan mentah industri, kayu balak, buluh dan rotan ialah contoh hasil hutan yang digunakan untuk membuat alat muzik, perabot serta membina bangunan. Selain itu, biodiversity juga mewujudkan keseimbangan alam. Sebagai contoh, dalam kita nutrien, perdembungaan dan interaksi antara organisma mewujudkan keseimbangan alam. Biodiversity juga digunakan sebagai tempat rekreasi. Kawasan yang kaya dengan biodiversity boleh dibangunkan sebagai tempat rekreasi. Sebagai contoh, taman rekreasi di Bukit Jalil. Akhir sekali, manusia mengembangkan ilmu pengetahuan dan mencipta teknologi terkini melalui penyelidikan saintifik terhadap mikroorganisma, haiwan dan tumbuhan. Kita akan teruskan dengan pengurusan biodiversity secara berkesan. Memang tidak dapat dinafikan bahawa kita memerlukan bahan mentah seperti kayu balak untuk tujuan pembangunan. Namun demikian, aktiviti penyahutanan perlu dikawal untuk memelihara biodiversity kita daripada kepupusan.
Kaedah-kaedah untuk memelihara dan memulihara biodiversiti adalah seperti berikut. Pertama sekali, melalui penguatkuasaan undang-undang. Sebagai contoh, mengharamkan pembunuhan atau pemerdagangan haiwan dan tumbuhan yang endemik dan terancam melalui Akta Perlindungan Hidupan Liar 1972. Selain itu, kita boleh mewujudkan tempat perlindungan. Tempat perlindungan diwujudkan untuk melindungi habitat, sebagai contoh, mewujudkan taman negara, taman laut, hutan simpan dan sanctuary untuk hidupan liar. Seterusnya, kita boleh mewujudkan program pemulihan. Organisma yang terancam boleh dipulihara melalui program pembiakan seperti tapak semayan, anak-anak benih untuk membantu perhutanan semula dan pusat penetasan penyu. Mari kita teruskan dengan standard pembelajaran yang ketiga, iaitu membezakan organisma dengan kekunci dikotomi berdasarkan ciri-ciri sepunya. Salah satu tujuan pengelasan organisma adalah untuk memudahkan kerja-kerja penyelidikan ahli saintis. Dua kumpulan utama organisma ialah haiwan dan tumbuhan. Haiwan dan tumbuhan pula boleh dikelaskan kepada beberapa kumpulan kecil berdasarkan ciri-ciri sepunya dan ciri-ciri yang berbeza. Kita mulakan dengan pengelasan haiwan. Haiwan boleh dibahagikan kepada dua kelas, iaitu vertebrata dan invertebrata. Invertebrata ialah haiwan yang tidak bertulang belakang. Invertebrata boleh dikelaskan mengikut ciri-ciri seperti berkaki atau tidak berkaki, jumlah pasang kaki, badan bersegmen ataupun sebaliknya. Sila lihat slide yang ditunjukkan. Daripada slide yang ditunjukkan, kita dapat melihat invertebrata boleh dibahagikan kepada kelas tanpa kaki dan kelas yang berkaki. Seterusnya, kumpulan yang tanpa kaki boleh dibahagikan kepada badan tanpa segmen dan badan yang bersegmen. Manakala untuk kumpulan yang berkaki, dibahagikan kepada 3 pasang kaki dan lebih daripada 3 pasang kaki. Ini merupakan salah satu contoh pengelasan haiwan invertebrata. Terdapat banyak cara lagi kita boleh kelaskan haiwan invertebrata. Kita teruskan dengan haiwan vertebrata. Vertebrata ialah haiwan yang bertulang belakang. Vertebrata dapat dikelaskan kepada 5 kumpulan, iaitu mamalia, ikan, amfibia, reptilia dan burung. Mnemonik yang boleh digunakan untuk mengingati 5 kelas haiwan ini ialah MIBA, M-I-B-A-R. Jom kita lihat setiap kelas haiwan di bawah vertebrata. Mamalia ialah haiwan yang mempunyai ciri-ciri sepunya yang berikut, iaitu homoiotherma atau berdarah panas. Haiwan mamalia badannya juga dilitupi bulu atau rambut. Selain itu, mamalia bernafas melalui peparu. Haiwan mamalia juga melakukan persenyawaan dalam dan ia juga melahirkan dan menyusukan anak. Kita teruskan dengan mnemonik yang kedua, huruf I, iaitu ikan. Ikan ialah haiwan yang mempunyai ciri-ciri sepunya seperti poikiloterma atau berdarah sejuk. Badan ikan dilitupi sisik keras yang berlendir. Selain itu, ikan juga mempunyai sirip dan ekor. Ikan bernafas melalui insang. Ikan juga bertelur dan melakukan persenyawaan luar. Mnemonik yang ketiga, huruf B, iaitu burung. Burung ialah haiwan yang mempunyai ciri-ciri sepunya yang berikut. Yang pertama, berdarah panas atau homeotherma. Badan burung juga dilitupi oleh bulu pelepah untuk mengekalkan suhu badannya. Selain itu, burung bernafas melalui peparu. Burung juga mempunyai sayap atau kebat yang membantu sesetengah burung untuk terbang. Burung juga mempunyai sepasang kaki yang bersisik. Ia juga melakukan persenyawaan dalam dan menghasilkan telur yang
cangkerang keras. Kita teruskan dengan huruf A. Huruf A mewakili kumpulan amfibia. Amfibia ialah haiwan yang mempunyai ciri-ciri sepenuhnya yang berikut. Pertama, berdarah sejuk atau poikiloterma. Yang kedua, boleh hidup di darat dan air. Amfibia seperti katak, badannya ditutupi oleh kulit yang lembap. Anak amfibia iaitu berudu bernafas melalui insang. Amfibia dewasa pula seperti katak bernafas menggunakan peparu dan menggunakan kulit yang lembap di dalam air. Amfibia juga menghasilkan telur yang berlendil dan tidak bercangkerang. Amfibia juga melakukan persediaan luar. Mnemonik yang terakhir iaitu kumpulan haiwan reptilia. Reptilia ialah haiwan yang mempunyai ciri-ciri sepenuhnya yang berikut. Poikiloterma, iaitu berdarah sejuk. Selain itu, haiwan reptilia menghasilkan telur yang bercangkerang. Haiwan reptilia juga bernafas melalui peparu. Selain itu, ia juga bersisik dan berkulit keras. Dan akhir sekali, haiwan reptilia melakukan persenyawaan dalam. Untuk memudahkan ingatan, cikgu telah menyediakan jadual dalam slide. Okay, kita akan baca dan fahami slide tersebut. Di sini kita dapat melihat 5 kumpulan haiwan tersebut iaitu mamalia, ikan, buron, amfibia, reptilia berdasarkan mnemonik yang telah dicadangkan iaitu MIBA. Seterusnya kita akan lihat ciri-ciri yang telah diklasifikasikan. Yang pertama, dari segi luaran haiwan tersebut di mana kita dapat melihat mamalia mempunyai bulu atau rambut. Ikan mempunyai sisik berlendil, manakala burung mempunyai bulu pelepah. Amfibia pula mempunyai kulit yang lembap, manakala reptilia mempunyai sisik yang keras. Dari segi darah mereka, kita nampak haiwan mamalia berdarah panas atau homeotherma. Kumpulan haiwan burung juga mempunyai jenis darah yang sama iaitu homeotherma. Untuk haiwan yang berdarah sejuk merupakan kumpulan ikan, kumpulan amfibia dan kumpulan reptilia. Untuk cara bernafas, kita dapat melihat kebanyakan haiwan menggunakan peparu. Ini dapat dilihat melalui kumpulan haiwan mamalia, burung dan amfibia serta reptilia. Cuma haiwan ikan yang bernafas menggunakan insang. Dan begitu juga dengan kumpulan amfibia di mana ia juga bernafas menggunakan kulit lembap dalam air, dan anak amfibia iaitu berudu bernafas menggunakan insang. Ciri yang seterusnya, persenyawaan. Kita dapat melihat haiwan mamalia, burung dan reptilia melakukan persenyawaan dalam, manakala ikan dan amfibia melakukan persenyawaan luaran. Untuk cara pembiakan, kebanyakan haiwan bertelur. Ini dapat dilihat untuk kumpulan ikan, burung, amfibia dan reptilia. Haiwan mamalia merupakan satu-satunya kumpulan yang melahirkan anak. Tetapi terdapat sejenis haiwan mamalia yang tidak melahirkan anak, iaitu haiwan platipus. Haiwan platipus bertelur seperti kumpulan haiwan yang lain. Bolehkah murid-murid? Bagus. Kita dah lihat pengelasan dalam haiwan. Mari kita lihat pula pengelasan tumbuhan. Tumbuhan dikelaskan kepada tumbuhan tidak berbunga dan tumbuhan yang berbunga. Tumbuhan tidak berbunga terdiri daripada lumut, paku pakis dan conifer. Lumut dan paku pakis membiak menggunakan spora, manakala conifer membiak menggunakan kom. Manakala untuk lumut, dia merupakan tumbuhan yang bukan vascular, manakala paku pakis dan conifer mempunyai vascular. Mari kita teruskan dengan tumbuhan berbunga. Tumbuhan berbunga menghasilkan bunga yang akan dijadikan buah
batang yang mempunyai biji. Setiap biji benih mempunyai kotiledon, iaitu makanan simpanan yang akan digunakan oleh biji benih semasa proses percampahan. Biji benih yang mempunyai satu kotiledon dipanggil monokotiledon. Terma mono bermaksud satu. Biji benih yang mempunyai sepasang kotiledon dipanggil dikotiledon. Terma di bermaksud dua. Contoh tumbuhan berbunga ialah seperti pokok durian, pokok rambutan, pokok pisang, pokok okek dan pokok mawar. Selain itu terdapat banyak contoh lagi tumbuhan berbunga. Mari kita lihat slide seterusnya untuk mendapat pemahaman yang lebih mengenai tumbuhan berbunga monokotiledon dan dikotiledon. Di sini kita dapat lihat tumbuhan monokotiledon mempunyai satu kotiledon, manakala tumbuhan dikotiledon mempunyai dua kotiledon. Seterusnya untuk akar, tumbuhan monokotiledon mempunyai akar serabut, manakala tumbuhan dikotiledon berakar tunjang. Seterusnya untuk daun, tumbuhan monokotiledon mempunyai urat daun selali, manakala tumbuhan dikotiledon mempunyai urat terjala. Kita teruskan dengan batang. Tumbuhan monokotiledon mempunyai batang yang lembut, manakala tumbuhan dikotiledon kebanyakannya mempunyai batang berkayu, iaitu keras. Contoh tumbuhan monokotiledon adalah seperti pokok padi dan pokok jagung, manakala contoh untuk tumbuhan dikotiledon ialah seperti pokok tomato dan pokok durian. Dapat tak murid-murid? Mari kita teruskan dengan melihat pembinaan kekunci dikotomi. Kekunci dikotomi adalah satu cara yang digunakan oleh ahli biologi untuk mengenal pasti dan mengelaskan organisma-organisma secara sistematik berdasarkan persamaan dan perbezaan. Kekunci dikotomi dibina daripada beberapa siri kuplet. Setiap kuplet terdiri daripada dua pernyataan tentang ciri-ciri organisma atau kumpulan organisma yang tertentu. Daripada slide yang ditunjukkan, kita dapat melihat terdapat lima jenis haiwan yang berbeza, iaitu ikan bawal, ayam, singa, katak dan ular. Haiwan-haiwan ini akan dikelaskan menggunakan kekunci dikotomi. Mula-mula sekali, haiwan ini akan dikelaskan berdasarkan berdarah panas ataupun berdarah sejuk, iaitu poikilotherma atau homeotherma. Untuk haiwan poikilotherma, ia akan pergi ke langkah yang kedua, iaitu bersisik atau tidak bersisik. Manakala haiwan homeotherma akan dikelaskan berdasarkan sama ada ia berbulu pelepah atau tidak berbulu pelepah. Kita dapat melihat haiwan yang bersisik daripada 2A akan pergi ke nombor 4, manakala haiwan yang tidak bersisik merupakan katak. Untuk haiwan yang tidak berbulu pelepah, kumpulan haiwan tersebut merupakan singa, manakala haiwan yang berbulu pelepah merupakan ayam. Akhir sekali, kita dapat melihat haiwan yang tidak mempunyai insang merupakan ular, manakala haiwan yang mempunyai insang merupakan ikan bawal. Jelas tak murid-murid? Cuba murid-murid aplikasikan pengetahuan tentang kekunci dikotomi. Sekiranya ada sebarang persoalan, sila hantar kepada saya di IG peribadi saya, iaitu sii_dl0525. Demikianlah kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Untuk mengukuhkan pengetahuan murid-murid, kita cuba menjawab beberapa soalan yang cikgu sediakan. Soalan pertama, selesaikan silang kata
berdasarkan slide yang dipaparkan. Untuk seolah melintang, B. Kepelbagaian organisma hidup sama ada haiwan atau tumbuhan, atau mikroorganisma dikenali sebagai apa? Ya, jawapannya biodiversity. Soalan B, ikan bernafas melalui apa? Ya, jawapannya insan. Soalan C, apa ialah haiwan yang mempunyai suhu badan yang berubah mengikut suhu persekitaran? Ya, jawapannya poikiloderma. Kita teruskan dengan soalan yang mendekat. Untuk soalan D, apa ialah haiwan yang mempunyai tulang belakang? Ya, jawapannya beta brata. Untuk soalan E, apa ialah contoh haiwan reptilia? Ya, jawapannya iguana. Akhir sekali, kekunci digunakan oleh ahli-ahli biologi untuk mengenal pasti dan mengelaskan organisma secara sistematik. Ya, jawapannya kekunci dichotomy. Untuk soalan seterusnya, nyatakan tiga kepentingan biodiversity. Berdasarkan slide, kita dapat melihat kepentingan-kepentingan biodiversity, iaitu sebagai sumber makanan, sebagai sumber bahan mentah industri, sebagai tempat rekreasi, sebagai bahan mentah untuk perubatan, untuk mewujudkan keseimbangan alam, mengembangkan ilmu pengetahuan. Soalan seterusnya, apakah ciri-ciri yang boleh digunakan untuk mengelaskan invertebrata? Ciri-ciri yang boleh digunakan adalah sama ada berkaki atau tidak berkaki, mempunyai tiga pasang kaki atau mempunyai lebih daripada tiga pasang kaki, badan bersegmen atau badan tidak bersegmen. Soalan seterusnya, apakah mnemonik untuk haiwan vertebrata? Sebutkan kelas-kelas haiwan tersebut. Ya, jawapannya Miba, M-I-B-A-R. M untuk mamalia, I untuk ikan, B untuk burung, A untuk amfibia, R untuk reptilia. Soalan seterusnya, haiwan vertebrata yang mana berdarah panas dan berdarah sejuk? Bagaimana pula jenis persenyawaan dan cara membiak? Untuk jawapan soalan ini, sila rujuk slide yang ditunjukkan. Dapat tak murid-murid? Kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Sebutkan tiga kelas tumbuhan tidak berbunga. Ya, tumut, conifer dan akupakis. Soalan seterusnya, terangkan pengelasan tumbuhan berbunga. Untuk jawapan soalan ini, sila rujuk kepada slide yang dipaparkan. Dapat tak murid-murid? Mari kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Terangkan satu cara untuk mengelaskan haiwan yang telah kita pelajari. Ya, kekunci dikotomi.
Kunci dikotomi adalah satu cara yang digunakan oleh ahli-ahli biologi untuk mengenal pasti dan mengelaskan haiwan-haiwan secara bersistematik berdasarkan persamaan dan perbezaan. Penggunaan Gubler digunakan untuk tujuan ini. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada kali ini. Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai standard pembelajaran kita pada hari ini. Dapat semuanya kan? Bagus murid-murid. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya.